3v3. Tadi dengan Snake kita cari game. Aku nak tempat pasal. Eh, pasal ada orang kat bawah. Ada orang kat bawah. Eh, saya tak lagging. Masa sedap. Eh, 198 soul. Pin. Eh, 15 lah. Eh, sedap saya pakai entah aku dah ada tech spell. Dah ada tech spell sedap saya pakai ni. Lah, movement speed pun lagi. This is good, man. Double kill sedap. Masa tak lagging sedap je, tak lagging. I can play like a pro. I can play like a pro. Udahlah. Salah direction lah punya dulu. Aku tak boleh curve kan. Jauh sangat lah, tak stable lah. Eh, spider dua orang. Alamak, aku kena. Aku kena. Anu orang kan dia tadi semalam pun. Aku kena balik. Kena spider balik. You know how it feels to get spider. Alah, tak ada ni nak pula. Come on lah, aku bawa jalan. Relax lah. Double is good. I take that anything. That's more than anything. Hey. Ah, yeah.
Alah. Kurang ajar lah. Orang tengah ultimate selalu macam ini lah. Mana? Kau pakai hat behind lah when you want to. Aduh. Kena granit dia buat. Not so lucky anymore, huh? Ouch. Follow scope, follow scope. Follow gun. Malam, nak salah direction. Ya Allah. Ya dia pakai dulu. Ayah saja. Ayah meletup. Masih ada orang aku nak kena.
I take that for a dollar. Hey, your spider. Let me kill you. Oh, lama. Bawa, bawa. Ya Allah, ini misa turun. Kayak kawan. Kena pilih lah. Alah, aku nak masuk yang ring satu. Banyak sentron aku mudah. Banyak gila je, aku tak tahu berapa banyak. Please, make. Dia punya pun. Eh, don't pass. Satu game, don't pass. What the fuck? Don't pass. Iyalah, 6 bukit. Kau 6 bukit. Kau bunuh semua orang kau tu. Satu, tiga, empat. Ada 6 sahaja.